Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada tahun 2007, ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairi Waddien, Sultan dan Indepertuan Negara Brunei Darussalam telah memperkenankan satu visi kemajuan jangka panjang negara yang dikenali sebagai Wawasan Brunei 2035. Menjelang tahun 2035, negara Brunei Darussalam berhasrat untuk menjadi sebuah negara yang terkenal di seluruh dunia dengan pencapaian penduduknya yang berpengetahuan dan berkemahiran tinggi yang mengikut piawaian antarabangsa yang tertinggi, kualiti kehidupan yang tertinggi termasuk antara 10 negara teratas di dunia dan ekonomi yang dinamik dan berdetahan di antara 10 negara teratas dari segi keluaran dalam negeri kasar KDNK per kapita. Oleh itu, dalam bual bicara ke arah wawasan Brunei 2035, kami akan membincangkan beberapa topik yang ingin diketengahkan untuk difahami dan dihayati oleh semua. Untuk minggu ini, kami akan membawakan tajuk pengenalan wawasan Brunei 2035. wawasan Brunei 2035 bukan sahaja menjadi panduan dasar dan strategi pembangunan negara tetapi juga mencerminkan harapan rakyat dan penduduk negara bagi kualiti kehidupan yang tinggi peluang yang saksama dan sebuah negara yang makmur aman dan sejahtera pelbagai pihak mempunyai peranan dalam menjayakan wawasan Brunei 2035 dan bagi memastikan pencapaian sasaran-sasaran di bawah wawasan Brunei 2035 akan memerlukan penyelarasan kerjasama antara kesemua pihak. Penyelarasan di peringkat tertinggi sememangnya diterajui oleh Majlis Tertinggi Wawasan Brunei 2035 MTWB yang memberikan panduan dan menggerakkan peneraju dan pihak-pihak yang tertentu ke arah menjalankan inisiatif-inisiatif yang selaras dengan strategi wawasan Brunei 2035. MTWB menerima perkembangan terkini daripada setiap peneraju strategi tentang perkembangan bidang-bidang di bawah strategi mereka. Untuk menjelaskan lagi tajuk kita pada kali ini, kita menjemput narasumber yang sudah berada di studio Pengiran Khairil Bahriyah binti Pengiran Haji Muhammad Ali, pembantu pengarah pejabat wawasan Brunei. Assalamualaikum Pengiran, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah, terima kasih sehat, sehat walafiat. Masya Allah, Alhamdulillah. Okay. Uh, kita ini teruskan dengan soalan yang berkenaan tajuk kita pada hari ini, Pengiran. Baik, sebagai permulaan pemikiran, bolehkah puan kongsikan secara ringkas mengenai wawasan Brunei 2035? Oke, okay, melihat kembali uh, sejarah asal perjalanan Wawasan Brunei 2035, mm -hmm. uh, pada tahun 2004 di awal uh, perancangannya uh, melalui penubuhan Badan Perancangan yeah. uh, Kemajuan Jangka Panjang uh, yang bertujuan untuk menyediakan um, satu wawasan yang mengilhamkan bagi negara Brunei Darussalam menjelang tahun 2035. Berikutan penubuhan ini, sesi konsultasi uh, telah dilaksanakan dengan pelbagai lapisan rakyat dan penduduk di negara ini bagi mengenal pasti hasrat mereka dalam tempoh 30 tahun kehadapan. Uh, seperti juga uh, yang katanya Anwar, ketahui perkataan wawasan ini membawa maksud pandangan jauh. Wawasan Brunei 2035 adalah aspirasi ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Abulkiah Muizzadin Wad Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'dul Sa Khairi Waddin Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam untuk masa depan rakyat dan penduduk termasuk generasi akan datang. Sewasana so, ini merupakan satu visi negara yang bukan saja sebagai hala tuju kemajuan negara Uh, jangka panjang malah menjadi harapan ketani semua uh, untuk melihat negara Brunei Darussalam hmm. terus maju berdaya tahan dan menjadi pemacu utama kepada masa depan negara hmm. yang lebih makmur aman dan sejahtera. Hmm. Uh, tadi puan ada menyentuh secara ringkas mengenai tiga matlamat utama Wawasan Brunei 2035. Uh, bolehkah puan jelaskan dengan lebih lanjut bagaimanakah ketiga-tiga matlamat ini menyumbang kepada hala tuju pembangunan negara. Silakan puan. Okay. Wawasan ini um Wawasan Buna 2035 menggariskan hasrat negara untuk mencapai tiga matlamat utama menjelang 2035 ya. iaitu uh, melalui matlamat satu untuk mempunyai rakyat yang berpendidikan, berkemahiran tinggi dan berjaya. Kedua, matlamat kedua menikmati kualiti kehidupan rakyat yang tinggi dan matlamat ketiga mempunyai ekonomi yang dinamik dan berdaya tahan. Sebagai so, bagi memastikan matlamat-matlamat wawasan tercapai satu struktur urus tadbir telah ditubuhkan iaitu Majlis Tertinggi Wawasan Brunei 2035, uh, in shortnya MTWB yang dipengerusikan oleh Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzadin Waddaullah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'dul Sa Hairi Waddin Sultan dan Pertuan Negara Brunei Darussalam dan uh, juga dengan Dewi yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al Mutadibillah sebagai timbalan pengurusi Majlis Tertinggi Wawasan. Yeah. So Majlis ini berperanan dalam memberikan hala tuju strategik dan membantu ke, membantu kemajuan pelaksanaan wawasan, memantau kemajuan pelaksanaan wawasan mm -hmm. di seluruh sektor. Secara ringkasnya, wawasan Bunda 2035 ini adalah mengenai membentuk masa depan berdaya tahan, berpandangan jauh dan membangun menyeluruh, serta bersedia menyesuaikan diri dengan cabaran-cabaran perubahan global dengan terus berpegang pada nilai-nilai teras iaitu kesetiaan kepada Sultan dan negara, keyakinan terhadap nilai-nilai Islam dan keharmonian sosial dan amalan tradisi berbaik-baik. Uh, tadi puan ada menyentuh secara ringkas mengenai tiga matlamat utama wawasan Brunei 2035. Uh, bolehkah puan jelaskan dengan lebih lanjut bagaimanakah ketiga-tiga matlamat ini menyumbang kepada hala tuju pembangunan negara. Silakan puan. Setiap matlamat ini adalah saling melengkap ya uh, dan memainkan peranan penting dalam membentuk sebuah negara yang maju, berdaya tahan dan inklusif. So, pertama matlamat yang set, matlamat pertama tadi itu uh, ah yeah. uh, untuk mempunyai rakyat yang berpendidikan, berkemahiran tinggi dan berjaya yes. untuk memastikan ketanian ini sentiasa melahirkan modal insan yang berupaya mendukung keperluan dan aspirasi negara. Matlamat kedua untuk menikmati kualiti kehidupan rakyat yang tinggi memberi penekanan kepada kesejahteraan rakyat secara menyeluruh merangkumi aspek kesihatan, keselamatan, persekitaran, kemudahan awam dan sosial dan sebagainya dan ketiga matlamat ekonomi yang dinamik dan berdaya tahan memastikan ekonomi negara sentiasa berdaya saing pelbagai dan berdaya dalam berdaya tahan dalam menghadapi cabaran global as mentioned earlier tadi tu ketiga-tiga matlamat ini saling melengkapi dan menjadi asas dalam merangka dasar serta strategi negara secara bersepadu usaha-usaha ini seterusnya menyumbang secara langsung ke arah pembangunan negara yang inklusif, progresif dan berdaya tahan demi manfaat rakyat hari ini dan generasi yang akan datang. Baik, puan. Sejak Wawasan Brunei 2035 diperkenalkan, apakah perkembangan signifikan yang dapat dikongsikan dalam mendukung hala tuju pembangunan negara puan? Terima kasih ya. Um, alhamdulillah sejak penubuhan dan pelaksanaan kerangka kerja Wawasan Brunei 2035, uh -huh negara telah mencatatkan kemajuan dan pencapaian penting atau milestone yang dapat dilihat dalam pelbagai bidang. Antaranya termasuk peningkatan pencapaian pelajar-pelajar dalam peperiksaan awam, perkembangan berterusan dalam penyediaan infrastruktur dan pemberian perkhidmatan, serta penglibatan aktif daripada sektor swasta dalam usaha kepelbagaian ekonomi. Secara ringkasnya jua di antara usaha dan pencapaian di bawah matlamat satu, akan saya kongsikan, yeah. ialah seperti peningkatan kualiti pendidikan yang merangkumi pengajaran dan pembelajaran yang lebih holistik serta menyediakan akses yang sama rata dan saksama kepada setiap pelajar termasuk pelajar yang berkeperluan khas. Kedua, pencapaian pelajar dalam peperiksaan awam termasuk dalam pendidikan agama terus menunjukkan tren peningkatan. Ketiga, pengiktirafan institusi pendidikan tinggi di peringkat global yang mencerminkan usaha berterusan negara dalam memastikan kualiti pendidikan ketani bertaraf dunia. Dan pelbagai usaha dan inisiatif berterusan terus dijalankan bagi menangani isu pengangguran termasuk mempertingkatkan kemahiran tenaga kerja dan memastikan penjanaan peluang pekerjaan yang selaras dan memenuhi keperluan negara. So, ke arah meningkatkan kualiti kehidupan rakyat setanding dengan keperluan sebuah negara maju, antara pencapaian yang dicapai merangkumi kemajuan dalam penjagaan kesihatan. Ini bagi matlamat keduanya. Penjagaan kesihatan, peningkatan keselamatan negara melalui pengurangan kadar jenayah dan penambahbaikan tadbir urus termasuk penyediaan kemudahan-kemudahan penting uh -huh. yang diperlukan oleh setiap lapisan masyarakat kita ni. Uh -huh. Termasuk juga pembangunan persekitaran yang konjesif uh -huh. melalui penyediaan infrastruktur uh -huh. yang mendukung sosioekonomi dan keperluan pengangkutan negara seperti jambatan, jejambat dan rancangan perumahan negara. Uh -huh. Pencapaian seterusnya ialah peningkatan kesedaran dan pemudulian terhadap alam sekitar dalam kalangan masyarakat ketania, termasuk peranan aktif yang disumbangkan oleh belia dan NGO, iaitu perduhan-pertubuhan bukan kerajaan. Usaha berterusan ini uh, dilaksanakan untuk memperkukuh perpaduan masyarakat melalui pelaksanaan aktiviti-aktiviti kemasyarakatan, program perkampungan, dan kesukarelawan jua tu. Dan pencapaian kita ini boleh tadi lihat melalui peningkatan penglibatan masyarakat dalam program-program keugamaan bagi mengembangkan lagi syiar Islam di negara Brunei Darussalam. Bagi matlamat tiga, mhm itu yang menumpukan kepada pertumbuhan dan kepelbagaian ekonomi ke arah membina ekonomi yang berdaya tahan dan berdaya saing. Antara pencapaian yang mendukung usaha ini termasuklah satu pelaksanaan pelbagai usaha dan inisiatif bagi meningkatkan aktiviti perekonomian negara khususnya sektor bukan minyak dan gas yang mana sektor ini mencatatkan pertumbuhan positif sejak tahun 2017. Kedua, memperkasa dan membangun perniagaan tempatan melalui program-program peningkatan kemahiran seperti program industri business academy di there mm -hmm. dan ai usahawan. Mm -hmm. Pelbagai inisiatif juga dilaksanakan bagi mengurangkan kadar pengangguran negara dan meningkatkan kebolehpasaran mm -hmm. dan kebolehkerjaan which is employability para belia melalui kursus-kursus latihan kemahiran yang ditawarkan oleh pelbagai agensi termasuk pusat pekerjaan Brunei. Mm -hmm. InsyaAllah, segala kemajuan ini akan terus diperkukuh ha? melalui pendekatan yang bersepadu bagi memastikan matlamat wawasan Brunei 2035 dapat direalisasikan sepenuhnya demi kesejahteraan rakyat dan kemakmuran negara secara berterusan. Baik, uh, terima kasih Puan Pengiran atas Jawapan yang sangat berinformatif tadi. Ya. Terima hmm, kasih. Sekali lagi. Uh, untuk memberikan ruang kepada penonton mencerna maklumat yang telah dikongsikan, apa kata kita berehat seketika? Jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini dengan perbincangan yang lebih menarik. Tetap bersama kami. Alhamdulillah, daripada penjelasan Puan Pengiran sebentar tadi, kita dapat memahami sedikit maklumat mengenai apa dia wawasan negara kita ini dan tujuan ianya dilaksanakan? Baik, Puan. Sejak wawasan Brunei 2035 diperkenalkan, sudah tentunya pelbagai usaha dan inisiatif telah digerakkan ke arah mencapai ketiga-tiga maklumat utama. Bolehkah Puan kongsikan bagaimana perkembangan pelaksanaan ini telah mencerminkan kemajuan dan pencapaian yang selari dengan aspirasi negara? Terima kasih, Tuan, atas soalannya. Ya. Um, sejak wawasan Brunei 2035 ini diperkenalkan, hmm. ah, memang banyak usaha telah dilaksanakan untuk mencapai ketiga-tiga matlamat wawasan Brunei 2035. Hmm. Dalam proses ini juga, data dan maklumat memainkan peranan penting. Hmm. Alhamdulillah kita ini dapat melihat pencapaian yang positif dan membanggakan dalam pelbagai bidang. Hmm. Dan memastikan dasar-dasar yang dilaksanakan terus selaras dengan aspirasi negara. Seperti dalam bidang pendidikan, sebagai contoh di bawah matlamat satu, iaitu melahirkan rakyat yang berpendidikan, berkemahiran tinggi dan berjaya, pencapaian ini dapat dilihat melalui penilaian antarabangsa PISA. PISA stands for Program for International Student Assessment yang dikendalikan oleh Organisation for Economic Cooperation and Development OECD. So PISA ini menyediakan beberapa petunjuk ha, mm -hmm. ha, untuk menggambarkan kecekapan pelajar sesebuah negara yang berumur 15 tahun dalam matematik, bacaan dan sains. Keputusan PISA pada tahun 2022 menunjukkan peningkatan ha, ha, yang sangat ketara dan signifikan dibandingkan kajian PISA pada tahun 2018. Skor bagi negara Brunei Darussalam di ketiga-tiga domain adalah 4.42% bagi matematik 429 bagi bacaan dan 446 bagi mata pelajaran sains. Pencapaian ini mencerminkan komitmen berterusan negara dalam memperkukuh kualiti pendidikan yeah. serta dalam melahirkan modal insan yang berpengetahuan, uhm, -huh. berkemahiran tinggi dan bersedia menyumbang kepada pembangunan negara. Sebagai matlamat dua mm -hmm. Iaitu kualiti kehidupan rakyat yang tinggi yeah. Pencapaian ini dapat dilihat Melalui pengukuran indeks Pembangunan manusia atau mm -hmm. Human Development Index HDI Yang diterbitkan oleh program Pembangunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu Berdasarkan laporan UNDP tahun 2023-2024 Negara Benar Darussalam telah mencatat Skor 0 0.823 di dalam kedudukan ke-55 dan disenaraikan dalam kategori negara yang mempunyai pembangunan manusia yang sangat tinggi. Pencapaian ini mencerminkan kemajuan yang berterusan dalam penyediaan sistem dukungan yang menyeluruh ke arah mencapai kualiti kehidupan yang tinggi setanding dengan negara-negara maju di peringkat antarabangsa. Manakala di anuah di bawah matlamat 3, wawasan Brunei 2003 memberikan tumpuan kepada pembangunan ekonomi yang dinamik dan berdaya tahan. Kemajuan dalam matlamat ketiganya uh, dapat dilihat melalui pertumbuhan keluaran dalam negara kasar iaitu KDNK serta perkembangan sektor bukan minyak dan gas. Pada tahun 2024, KDNK negara mencatatkan pertumbuhan sebanyak 4.2% menunjukkan peningkatan berbanding tahun sebelumnya. Bagi sektor bukan minyak dan gas turut mencatatkan pertumbuhan yang positif didorong oleh lima sektor keutamaan negara iaitu sektor hiliran minyak dan gas, sektor makanan, sektor perhimpunan, sektor pelancongan dan sektor ICT ya. Pada masing sama juga sektor minyak dan gas terus memainkan peranan penting dalam ekonomi negara. Usaha berterusan untuk memperkukuh dan mempelbagaikan sektor bukan minyak dan gas telah menunjukkan kemajuan yang ketara. Sekaligus membantu membina ekonomi yang lebih seimbang dan pelbagai. Baik Puan, sebelum kita ni mengakhiri perbincangan kita ni pada hari ini, ya, barangkali ada adakah pun akan ditambah lagi dalam perbincangan kita ini. Terima kasih ya uh, tuan. Um ingin saya kongsikan beberapa perkara lah ya. mengenai Wawasan Brunei 2035 nya uh, sebahagian daripada usaha mengukuhkan penglibatan seluruh rakyat dan uh -huh. penduduk negara Brunei Darussalam terhadap Wawasan Brunei 2035. Yeah. Uh -huh. Pejabat Wawasan Brunei Jabatan Perdana Menteri selaku urus setia Majlis tertinggi Wawasan Bunai 2035 mm -hmm. telah melaksanakan pelbagai inisiatif berpandukan pelan komunikasi Wawasan Bunai 2035. Usaha-usaha ini dilaksanakan uh, melalui pendekatan Hall of Government mm. dan yeah. Hall of Nation dengan hasrat untuk memperluas dan memperkasa penglibatan aktif masyarakat dalam mendukung matlamat wawasan Brunei 2035 secara menyeluruh dan berkesan tiga strategi utama menjadi asas kepada pelaksanaannya yang pertama pensejajaran ia diwujudkan untuk mensejajarkan hubungan kerjasama yang erat padu dan berterusan antara semua pihak berkepentingan kedua sebagai panduan bagi menyediakan panduan yang jelas kepada individu dan organisasi akan dapat menyumbang secara positif dan terarah. Dan yang ketiga, strategi pendidikan iaitu untuk meningkatkan pemahaman mendalam peranan dan tanggungjawab semua pihak dalam merealisasikan matlamat wawasan Brunei 2035 melalui program-program yang berterusan. Alhamdulillah, pencapaian yang diraih ini dalam pelbagai bidang mencerminkan usaha berterusan ke arah merealisasikan aspirasi wawasan Brunei 2035 yang turut dipukuh melalui usaha berterusan pembarigaan wawasan Brunei 2035 dengan pendekatan Hall of Government dan Hall of Nation bagi memperluas pemahaman serta penglibatan aktif masyarakat di negara Brunei Darussalam. Seiring dengan tujuan bagi memastikan kemajuan wawasan Brunei 2035 terus diperkukuh. Ketani mestilah sentiasa bersedia, bekerjasama dan berpandangan jauh. InsyaAllah dengan adanya usaha dan sokongan berterusan seluruh masyarakat, negara akan terus melangkah maju ke arah masa depan yang lebih makmur, aman dan sejahtera. Demi manfaat rakyat masa kini dan generasi yang akan datang. Alhamdulillah banyak maklumat dan info yang telah dikongsikan berkaitan dengan wawasan negara kita ini. Terima kasih atas penerangan yang jelas dan mendalam, Puan Pengiran. Terima Sama -sama kasih sekali lagi. Tuan. Alhamdulillah. Terima kasih. Sebelum kita menutup tirai sekali lagi kami ingin merakamkan setinggi tinggi penghargaan dan ribuan terima kasih kepada Puan Pengiran Khairul Bahriah binti Pengiran Haji Muhammad Ali pembangku pengarah pejabat wawasan Brunei atas perkongsian ilmu dan maklumat yang sangat berharga dalam bual bicara ini. Kejayaan negara di masa akan datang bergantung kepada kebolehan kesemua pihak di negara ini untuk bekerjasama ke arah menjayakan wawasan Brunei 2035. Kerjasama di antara kerajaan ke bawah dunia maha mulia, pihak swasta, badan-badan bukan kerajaan NGOs, masyarakat masyarakat individu-individu dan orang awam adalah sangat penting bagi menjayakan wawasan negara kerana setiap pihak mempunyai peranan masing-masing dan tanpa sokongan ini ianya akan menjejaskan perkembangan negara. Sama samalah kita berganding bahu bagi menjayakan wawasan Brunei 2035 dengan melibatkan diri dalam semua inisiatif-inisiatif kerajaan, pihak swasta mahupun NGOs. Terima kasih kerana bersama kami dalam World Bicara pada hari ini. Semoga perbincangan yang telah kita adakan memberikan manfaat dan meningkatkan kesedaran semua. Setentunya, World Bicara ke arah wawasan Brunei 2035 akan lebih membawakan banyak topik-topik yang berkaitan dengan pelaksanaan wawasan negara kita. Dengan itu, saya akhiri dengan ucapan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.